Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Terima kasih kepada semua sahabat-sahabat rakan media yang saya hormati sekalian Hari ini kami sebagai Ahli Parlimen Perikatan Nasional uh, Terpanggil untuk uh, bersuara berhubung dengan satu isu yang sedang uh, uh, Yang telah pun menimbulkan keresahan dan juga kemarahan rakyat uh, Terutama sekali uh, rakyat uh, umat Islam uh, di negara kita ini Berkenaan dengan tindakan menghidangkan minuman keras secara terbuka dalam majlis rasmi kerajaan semasa pelancaran kalender tahun melawat Malaysia 2026 baru-baru ini yang telah pun dihadiri dan dirasmikan oleh Yang Berhormat Menteri Seni dan Budaya itu sendiri. Dan sepatutnya pagi ini saya ada soalan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan soalan saya sepatutnya dijadualkan di nombor dua itu berkenaan dengan tahun melawat Malaysia 2026 dan yang akan saya bersekalikan dengan soalan ini. Tetapi memandangkan tidak ada, um dibatalkan PMKT jadi saya menggunakan medium ini untuk uh, kami uh, menyampaikan suara rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kita semua tahu bahawa majlis tersebut adalah majlis kerajaan Malaysia dan ini bukan program tertutup dan uh, sebagaimana semua tahu bahawa dalam atur cara ni ada dinyatakan bahawa ucapan yang memat menteri dan juga uh, beliau sendiri merasmikan pelancaran kalender tahunan 2024 uh, 2026 tahun melawat Malaysia. Dan dalam siaran sebagainya tidak ada pun dinyatakan mana-mana logo persatuan ataupun pemain industri ataupun syarikat swasta yang diletakkan di dalam uh, buku penyata banting banner dan sebagainya. Jadi sebab itu uh, kita tahu bahawa ia adalah di bawah anjuran uh, Tourism Malaysia yang mana telah pun dinyatakan sendiri di dalam uh, Facebook. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya bahawa global travel meet, makan malam itu adalah di bawah anjuran dan melalui uh, Tourism Malaysia. Dinyatakan sendiri. Tapi hari ini uh, posting tersebut telah pun padam tetapi saya sempatlah screenshot. Jadi apabila minuman keras ini dihidangkan secara terbuka dalam acara rasmi kerajaan, ia bukan sekadar me, uh, dipersoalkan tentang uh, soal kecuaian protokol tapi ini adalah maruah soal negara. Dan Malaysia bukan sahaja negara yang majoritinya Islam. Islam adalah agama rasmi persekutuan seperti mana yang termaktub di bawah perkara 3 dalam kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan dan tindakan sebegini memberi syarat bahawa kerajaan tidak peka terhadap asas perlembagaan dan nilai Islam yang menjadi tunjang identiti negara. Lebih mengecewakan lagi bahawa ianya berlaku di dalam di bawah kerajaan Madani, sebuah kerajaan yang kononnya menjulang nilai adab, ahlak dan juga kesopanan. Tetapi apa yang berlaku jelas bercanggah dengan semangat madani itu sendiri. Apakah ini wajah sebenar Malaysia, madani yang mahu kita tonjolkan kepada dunia. Jadi apakah mesej yang ingin kita sampaikan kepada pelancong luar bahawa Malaysia ini bersikap acuh-tidak acuh terhadap nilai agama dan juga budaya itu sendiri. Oleh yang demikian, saya juga <coughs> ingin memberikan sedikit uh, poin eh? sebab uh, dalam Malaysia ni, Malaysia truly Asia. Kita kaya dengan kazanah dan kita ada kepelbagaian budaya, eh, tempat yang cantik, budaya yang molek, orang yang baik-baik, makanannya sedap-sedap. Dan Malaysia True Malaysia menjadikan kita punya tagline itu yang dicemburui oleh negara luar. Dan apa yang sebenar uh, mesej budaya unik yang Malaysia ingin tunjukkan melalui Motec ataupun Tourism Malaysia? Adakah nak bagi tahu dunia bahawa pelancong boleh uh, minum eh, minum uh, keras uh, minuman keras sekeras-kerasnya apa bebas bebasnya dan kalau kita tengok daripada laporan Travel Weekly menunjukkan bahawa 68 pelancong asing muda berusia daripada 18 sampai 22 tahun kini mereka inginkan pengalaman pelancongan yang bebas alkohol manakala data daripada Travel and Tour dan juga Hotel.com menyatakan mendapati bahawa 40 pelancong asing pada tahun 2023, 2024 telah pun merancang untuk menempah percutian detox ataupun alkohol free, tapi di Malaysia sebaliknya eh apa yang berlaku sebab itu saya mempersoalkan kewajaran uh, apa uh, free flow arak yang dihidangkan secara free flow uh, sebut saja namanya saya saya tak minum saya tak tahu lah apa bandanya. tapi kawan saya bagi tahu dia ada white, white, white wine red wine uh, apa beer dan sebagainya dan apabila saya bangkitkan tentang perkara itu Yang Berhormat Menteri telah pun menafikan dan saya telah dituduh sebagai uh, individu yang ingin mensabotaj dan juga saya ...adalah seorang yang jahil. Ini jawapan yang berhormat menteri dalam kenyataan uh, media tersebut. Dan sedangkan semua rakyat tahu bahawa ada perkara yang tidak betul sedang berlaku. Dan ia menyalahi pekeliling 1998 di bawah perkara 5... ...yang mana dalam program rasmi kerajaan tidak boleh pun dihidangkan minuman keras. Malah QPEX juga telah pun mengeluarkan kenyataan semalam... ...bahawa mana-mana pegawai ataupun penjawat awam... ...tidak boleh terlibat dalam acara ataupun majlis yang ada dihidangkan minuman keras. Jadi ini adalah bertentangan dengan apa yang telah pun dinyatakan oleh pihak QPEX. dan saya amat simpati dengan tim warga kerja MOTEC ataupun Tourism Malaysia yang terpaksa uh, bertugas pada malam tersebut. Jadi um, semalam apabila tiga peranan uh, pemain industri mengeluarkan kenyataan bersama untuk mereka mohon maaf dan jelaskan peranan mereka dalam menganjurkan serta menanggung sepenuhnya kos majlis makan malam tersebut iaitu MITA iaitu Malaysian In, um, Indian Travel Tourism uh, Travel and Tour Association M MIKA Malaysia uh, Inbound Chinese Association dan juga MMHCA MM2HCA uh, yang mana mereka mengatakan bahawa bukan anjuran MOTEC dan ini perkara yang harus kita lihat dan juga harus kerajaan madani ini siasat. Dan walaupun dah tersebar dah viral dah tentang apa yang berlaku pada malam tersebut, dah banyak dah posting. Kalau bukan posting saya pun dah ramai yang pick up dan boleh melihat sendiri bagaimanakah posting-posting mereka yang hadir dalam majlis tersebut dengan bangganya memegang dan juga bergambar dengan cawan gelas apa gelas arak tersebut. Dan sebab itu saya mohon untuk pihak Sunway Hotel. Untuk pihak Sunway Hotel sebagai venue provider yang merupakan listed group dengan corporate governance untuk disclose majlis gala dinner tersebut letter undertakingnya adalah adakah daripada Tourism Malaysia ataupun daripada uh, tiga association ini. Kalau daripada tiga company um, uh, apa nama ni um, uh, yang co-host ini yang turut bersama dalam penganjuran ini maka bermakna mereka tidak boleh ada tuntutan pun kepada pihak Tourism Malaysia dan kita akan pantau sekiranya ada membuat pembayaran tak kisahlah sama ada geran GSSP ke ataupun program apa daripada melalui geran gamelan kerana kita tahu apa yang sedang berlaku saya mantan timbalan menteri pelancongan dan ramai kalau tidak Uh, saya minta pun ramai pihak di dalam sana yang secara willing untuk menyerah dan juga memberikan kerjasama dan memberikan maklumat kepada saya. Dan tak pernah, eh, tak pernah dalam majlis selalunya saya tanya kawan-kawan saya, saya tanya dulu uh, apa mantan-mantan top-top leadership di MOTEC dahulu. Selalunya pihak MOTEC ataupun Tourism Malaysia lah yang akan payung ataupun memberi dana kepada uh, kumpulan pemain industri ini ataupun uh, syarikat yang ingin membuatkan uh, apa aktiviti-aktiviti. Uh, Pelancongan seni dan budaya ini, dan saya amat uh, apa, uh, teruja lah dan juga uh, terkesima. Malah saya agak macam mana nak bagi tahu? Saya agak uh, hebat lah Menteri ni kerana dia boleh dapatkan tiga pemain industri ini untuk berbelanja makan dan minum serta free flow arak yang jumlahnya saya dah kira sih. Kalau satu meja, kalau satu meja makan malam di hotel resort Sunway Resort itu satu kalau hidangan mibah RM260 seorang. Okey. Bayangkan malam itu lebih daripada 600 orang yang hadir, berapakah besar belanjanya? Itu belum masuk lagi minuman arak yang dihidangkan dan saya difahamkan sebanyak RM80,000. Siapa yang bayar? Adakah pemain industri ini yang benar-benar bayar? Jadi saya nak bertanya kepada ahli-ahli Persatuan MITA persatuan Mika, persatuan MM2H CA ini, adakah mereka ahli-ahli mereka tahu bahawa apa yang dilakukan, konsen yang diberikan untuk mereka ini untuk sama terlibat dari segi penganjuran dah lah jadi penganjur baik hati pula tu, tak nak letak nama dan juga um, apa uh, nama mereka dekat dalam uh, poster dan sebagainya. Dah tu tiada ucapan pun daripada wakil uh, penganjur. Ketiga, tidak ada pun ucapan terima kasih daripada Yang Berhormat Menteri bagi kepada mereka. Jadi kasihan dengan penganjur yang di apa yang telah pun uh, bertungkus lumus eh, memastikan kejayaan kononnya pada malam itu tetapi ia tidak langsung mendapat kredit bahkan mereka pula terpaksa meminta maaf bukan yang berhormat menteri minta maaf. Oleh yang demikian, Perikatan Nasional menyeru yang berhormat Perdana Menteri untuk menggugurkan yang berhormat Menteri Pelancongan Seni dan Budaya ini daripada jawatan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya sebagai menteri yang bertanggungjawab mereka dia perlu memikul tanggungjawab moral atas insiden yang memalukan ini kegagalan menjaga sensitiviti agama dan imej negara adalah satu bentuk kecuaian kepimpinan yang tidak boleh dipandang ringan yang kedua perikatan nasional mendesak agar yang berhormat Menteri, mohon maaf secara terbuka kepada seluruh rakyat Malaysia, khususnya umat Islam, atas tindakan membenarkan menghidangkan minuman keras dalam majlis rasmi kerajaan. Satu permohonan maaf terbuka bukanlah melemahkan, tetapi menunjukkan sifat rendah diri dan tanggungjawab moral sebagai pemimpin kerajaan madani ini. Dan yang ketiga, Perikatan Nasional juga menggesa Jabatan Audit Negara dan juga pihak SPRM untuk menyiasat dengan telus dan menyeluruh seluruh peruntukan dan perbelanjaan yang digunakan oleh Tourism Malaysia bukan saja dalam majlis ini tetapi siasat Tourism Malaysia adakah wujud pembaziran kewangan dana kerajaan sesuka hati adakah ada wujudnya salah guna kuasa rakyat berhak tahu bagaimana wang kerajaan dibelanjakan dan adakah benar dana awam telah pun digunakan untuk membayar minuman keras yang sememangnya tidak dibenarkan dan salah dari segi peraturan kerajaan. Dan Perikatan Nasional juga mendesak agar Jabatan Perkhidmatan Awam untuk laksanakan audit perjawatan dan menilai semula tata cara pelantikan-pelantikan pegawai kanan turisme Malaysia dan agensi-agensi di bawahnya. Jawatan penting seperti ketua pengarah ataupun CEO mestilah diisi oleh calon yang berkelayakan dari segi akademik, senioriti dan juga berpengalaman luas dalam bidang pelancongan dan yang paling penting adalah seorang yang manah dan juga integriti. Dan pelantikan tidak boleh dibuat berdasarkan hubungan politik ataupun pertimbangan pribadi kerana inilah punca kemerosotan image dan profesionalisme agensi kerajaan. Dan kita nak Perikatan nak Perikatan Nasional mahu tahun melawat Malaysia 2026 ini menjadi kempen kebanggaan negara bukan saja jenaka antarabangsa kerana gagal menguruskan adab dan sensitiviti yang menjadi perkara asas dalam sesebuah organisasi dan kita tidak menentang pelancongan malah kita mengalu-alukan ramai untuk datang ke negara kita Malaysia dan kami juga mendukung kempen yang dijalankan oleh Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya dan Terujam Malaysia tetapi keterbukaan tanpa adab adalah satu yang biadab jadi sebab itu saya bersama rakan-rakan pada hari ini saya mengharapkan supaya persoalan-persoalan yang kita bangkitkan kita harap ianya dapat dijawab dan adakah benar 427 juta yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Menteri dalam utusan Malaysia bahawa jumlah keseluruhan transaksi perniagaan 427 juta itu kita pun nak tahu kalau dapat berikan pembelian apakah pecahan pembelian Paket pelancongan daripada pasaran mana yang mana jumlahnya dinyatakan 420 juta itu dan dapat dikongsikan apakah list-list produk yang begitu dalam permintaan supaya um, yang laris dapat dibeli supaya ianya boleh dijadikan sebagai um, inisiatif untuk pihak-pihak lain mengikuti. Jadi saya rasa itu saja dan saya bukakan pada sahabat.